Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Raju. Kenapa Raju dekat sini? Ravin mana? Mak Ravin, Bu Ravin pergi klinik. Jadi, Mama tolong jagakan Raju. Oh. Hai, Raju. Mana pedang getah Raju? Biar Oma cari. Hana, dengan baby kena lembut-lembut. Oh, okey. Dah jumpa. Alalala, Raju. Suka dapat puting. Oma Hana mainlah bersama Raju. Bila kongsi bersama, semua gembira. Wah, saya suka berkongsi. Mama nak masak kejap. Okey, Mama. Hei, Raju. Kotorlah. Bagi tahu Mama. Mama, Raju kan? Kejap ya, Hana. Mama tengah cari sayur ni. Eh, Raju. La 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 la. La la la. Alalala, sedihnya dia. Kenapa nangis ni? Puting getah Raju hilang. Kejap Oma cari. Ucap! Alalala, Raju. Sukanya dia. Ha, tengok apa tu? Tengok apa tu? Raju pandang Hana lah. Eh, Hana. Ini pipi dia. Kan Mama dah cakap, kena lembut-lembut. Alalala, jangan sedih-sedih. Nah, Mama. Alalala. Raju. Ah. Am. Alalala, comelnya. Raju. Alalala, Raju. Hah? Ish, ni bingo Hana. Kenapa ni? Raju ni. Kikit bingo Hana. Habis kotor. Hana, kongsilah. Nanti boleh cuci. Tapi Hana kongsi banyak dah. Kongsi buku, kongsi mainan. Mama pun Hana kena kongsi. Semua tak sayang Hana. Hana, semua orang sayang Hana. Abang Oma sayang, Papa sayang, Mama pun sayang Hana. Hana sayang Mama tak? Sayang. Meh peluk Mama. Hana tak nak kongsi Mama. Hana nak Mama seorang je.
Bila kita berkongsi, rasa sayang tu makin bertambah. Semua jadi sayang. Marah Mama lagi tak? Tak. Dah, jom main. Tak comel lah nangis-nangis ni. Roar, roar. Raju pun nak kongsi. Kotorlah. Hana dah besar. Tak hisap puting getah dah. Saya suka berkongsi. K-O-N-G-S-I. Saya suka berkongsi. Berkongsi apa saja. Hana berkongsi. Alalala Raju. Jom pergilah. Tak sabarnya nak pergi pantai. Alhamdulillah. Hana nak buat istana besar. Nak berenang. Abang Umar nak makan aiskrim. Aiskrim? Sedapnya. Mama. Waalaikumsalam. Ya, Encik. Sekarang? Tapi... saya... Okey. Saya datang sekarang. Maaf semua. Papa kena pergi kerja sekarang. Kita keluar lain kali, ya? Mama, nak pergi pantai. Kira dekat rumah pun best tau. Ya ke? Iya. Jom ikut mama. Tada! Tapi mama, Hana nak istana besar. Kita kan dah ada istana besar. Saya permaisuri Mama. Wah! Selamat datang ke istana saya. Oma pula. Oma pendekar. Pendekar Oma akan lindungi semua orang. Yah, yah, yah! Hana nak pergi pantai. Nak berenang. Hana, tengok ni. Ombak. Wah, nak berenang boleh? Boleh. Yeay. Kenapa, Hana? Hana nak berenang dalam air. Ni bukan air. Hana tak ada air. Tapi, Hana ada banyak benda lain. Cuba tengok sekeliling Hana ada apa. Mainan? Alhamdulillah, banyak mainan Hana. Ada kawan yang lebih susah. Tiada mainan seperti Hana. Tapi, mereka tetap gembira. Hana ada banyak mainan. Alhamdulillah. Mama ada kejutan. Nak tengok tak?
Apa, Mama? Tada! Kolam! Mandi kolam, Alhamdulillah. Main bersama, Alhamdulillah. Kami gembira, Alhamdulillah. Puji dan syukur kepada Allah, Alhamdulillah. Wah, gembira semua ya? Mestilah, sebab ada istana besar, dapat berenang, Alhamdulillah. Kalau dapat aiskrim, mesti lagi best. Ha, Abang Omar tunggu ya. Tada! Aiskrim untuk Abang Omar. Hah? Wah, terima kasih, Hana. Nyam, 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 nyam. Sedapnya. Assalamualaikum. Papa dah balik. Hah? Papa? Eh. Wah, berkilah bakar rumah. Best kan, Papa? Ha, lagi best kalau ada aiskrim ini. Aiskrim! Terima kasih, Papa. Okey, jom makan aiskrim sama-sama. Eh? Maaf semua. Papa? Papa dapat tiket ke taman tema. Ha? Yeay! Ha, puji dan syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Eh, buat apa tu? Kejutan untuk Papa. Hana hias rumah, cantik takkan Oma, cantiknya semua insyaallah Papa suka. Hari ini hari lahir Papa, mari kita gembirakan Papa. Yeay! Alhamdulillah, kek dah siap. Wah, nanti mesti Papa suka, kan? Ha, ha, ha. Mestilah Papa suka. InsyaAllah. Eh, Mama lupa pula nak letak buah. Papa suka buah. Mama gembiralah kerana kami ada. Boleh tolong Mama, mari buat semula. Oh, terima kasih sayang Mama. Sama-sama. Mama, Mama nak buat apa ni? Mama nak buat kek baru. Tapi bahan tak cukup. Yang ada pun buah je. Buah? Macam mana kalau buah potong bentuk kek? Kek buah! Mama, apa kata kita buat kek buah? Kek buah? Potong buah bentuk kek. Wah, bijaknya anak Mama. Terima kasih, Oma. Sama-sama. Ha? Satu
buah-buah lain, mesti lagi cantik. Tambah lagi. Kalau macam tu, jom ambil buah di kebun sama-sama. Yeay! Bentuk hati bintang, hati bintang, letak lagi. Iya. Mama, tengok ni. Kek dah siap. Wah, cantiknya kek Oma Hana buat. Assalamualaikum. Oma, Hana, kemas! Okey. Cepat! Papa dah Ya Allah, sedapnya kek buah ni. Kak cantik, hiasan pun cantik. Siapa yang buat? Terima kasih, sayang semua. Jom baca doa untuk keluarga kita. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Jom kita tolong. Subhanallah. Terima kasih, Wah Ravin berkelia sama-sama. Sama-sama. Ravin kan jiran kami. Oma tak sabar nak berenang. Hana nak cari kerang. Ravin nak buat istana pasir. Ha, sebelum tu, jom tolong bentang tiga. Okey. Mari sama-sama tolong Mama, Papa. Bentang tiga sama-sama. Ada ketam terperangkap lah. Mama, Papa. Kenapa, Oma? Tadi Oma nampak ada ketam terperangkap bawah kayu. Ha-ha. Kesiannya. Oma tolong dia tak? Tak. Oma, bila kita tolong menolong, Allah sayang kita. Allah akan beri balasan baik kepada kita. Kalau macam tu, Oma nak pergi tolong dia lah. Hana pun. Masya Allah, bagusnya anak Papa. Hana, jom tolong ketam tu. Okey. Mari sama-sama tolong ketam ini. Angkat sana, angkat sini. Kita berjaya. Selamat tinggal ketam. Meow.
Mari makan. Mama ada aiskrim. Yeay! Marisa, you tolong bawa barang ini. Bawa itu, bawa ini. Wah, terima kasih. Kenapa, Oma? Kaki Oma tersangkut. Hah? Macam mana, Papa? Sabar ya. Minta tolong kejap. Abang Oma sabar ya. Hah? Okey. Tolong! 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 Kenapa ni? Anak saya ni, kakinya tersangkut. Pada kita. Lepas ni, Oma nak tolong lagi lah. Hana pun, Hana pun, Robin pun. Ha, kalau macam tu, jom tolong Papa kemas barang. Kita nak balik dah ni. Okey. Hadiah dah balut, kek buah dah siap, kek coklat pun dah siap. Bestnya, kek coklat Mama mesti sedap, kan? Nanti hari lahir Oma, kita sambut awal tau. Apa Oma cakap ni? Mama? Mama? Kenapa Mama marah? Tak tahu. Hana pergilah. Abang Oma lah. Maaf, Mama. Oma tak sengaja buat Mama marah. Messi ni, Meh. Sayang, Mama. Mama tak marahlah. Cumanya, tadi Mama teringat. Teringat? Teringat apa, Mama? Arwah Tok Abah. Tok Abah? Tak mau. Ni bukan untuk makan. Ni tekan-tekan. Ha, cuba Oma tekan. Titit. Titit. Mari saya tolong. Ayah tu bawa ni. Jom makan kek. Gembiranya nak sambut hari lahir Oma.
Ni cucu lelaki kesayangan tu abah. Jadilah anak soleh buat mama papa. Disayangi diberkati Allah yang Esa. Allah. Abah. Mak. Kenapa? Nanti hari lahir Abah kita sambut awal tau. Oh, kenapa Abah? Tak ada apa-apalah. Saja je. Boleh? Boleh. InsyaAllah. Ha, Abah nak kek apa Abah? Red velvet? Kek rainbow? Abah jangan lupa makan ubat tau. Nanti kalau ada apa-apa, call you. Mana Abah ni? Ha, yelah. Hati-hati ya nak. Terima kasih Abah. Ya, ya, ya. Sama-sama. Hati-hati. Bye, bye, bye. Bye nak. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu balik hari ni ke? Taklah, Abah. Dah lewat ni. Kita sambut esok, kan? Oh, jadi tak baliklah ni. Mestilah balik. Lepas sahur kami gerak. Assalamualaikum. Oh, okay. Waalaikumsalam. Siapa call? Abah. Abah kirim salam. Waalaikumsalam. Wow, macam-macamnya yang beli. Mestilah. Okey, kek semua dah siap. Apa lagi ya? Belon, wah. Ya Allah gembiranya nak sambut hari lahir Abah. Semua kek dah siap, semuanya kegemaran Abah. Kek yang ni cantiknya. Kek anak Abah buat memang sedap. Bolehlah buat kudap-kudap. Ha? Kita jemput ramai-ramai ke? Oh, Ma. Jom, jom. Allah. Itu arwah bayi orang. Kenapa ni? Hah? Nanti hari lahir Abah, kita sambut awal tau. Kamu balik hari ni ke? Baliklah hari ni. Oh, jadi tak baliklah ni. Ha, sampai pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ayah aku banyak kali tapi kamu tak angkat. Ha? Ya ke? Ya Allah. Tak perasanlah ayah. Kenapa ni? Pagi tadi ayah dengan mak datang nak tolong-tolong. Jumpa-jumpa je. Dia dah tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? Entah-entah nanti, Abah balik dulu. Nanti kek Abah, Abah nak yang special. Kalau sempat, dapatlah Abah merasa. Cucu Tok Ba tidur ke? Hah? Dia tendang lah. Sayang anak Abah ni. Jaga diri elok-elok. Sayang, istighfar sayang, sabar. Awak tak boleh macam ni. Kalau Abah tengok, mesti dia susah hati nak tinggalkan kita.
Sabar ya, sayang. Dapat tidur. Sabar. Oma. Papa dah tak ada, sayang. Papa. Terima kasih. Minta diri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, pergilah. Ha. Sayang, awak tak berbuka apa-apa lagi dari tadi. Tak elok macam ni. Makan sikit ya. Allah. Sekurang-kurangnya, Abah pergi di bulan yang terbaik. Hari istimewa, dibuka pintu syurga, tutup pintu neraka. Ketika Allah paling bermurah hati, sudah pasti tanda perginya hamba-Nya yang soleh. Bila meninggal dunia, Tok Abah pergi mana? Tok Abah jumpa Allah Ta'ala. Oh. Allah yang jemput. Sekarang, Tok Abah ada dengan Allah? Iya, Allah akan jaga lebih baik daripada yang kita jaga. Kerana Allah Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. pandainya. Assalamualaikum, Papa dah balik. Waalaikumsalam, Papa. Papa, selamat hari raya, Papa. Terima kasih. kenapa ni? Mama rindu Tok Abah. Ha? Ah, sayang. Grup ha. Lepas maghrib nanti kita baca Yasin, sedekahkan untuk Tok Abah, okey? Okey. Terima kasih. Allahumma firli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira.